Zaman Mahdi bukan semua disuruh perang tau. Yang ada disuruh duduk, yang ada disuruh standby, yang ada disuruh sembunyi, yang ada disuruh bikin kerja yang dirasa tak patut. Taat, pa taat pa itu yang penting. Taat, ya. Dan kita sedang di ambang situasi yang bahaya ya tuan-tuan sekalian. Tak lama apa yang kita baca ni akan kita nampak depan mata kita. Hati-hati wahai sekalian yang nak kacau umat Islam. Umat Islam sembah siapa? Allah Rabbil Alamin yang menciptakan alam semesta. Maha kuasa, maha hebat. Allah tindak sekejap aja kau habis binasa. Lagi ya, belum pasti lagi. Kau tahan tidak dengan sikap Mahdi, kau tahan ketidak dengan arahan Mahdi, kau tahan tak dengan akhlak Mahdi. Kau cocok tak dengan perilakunya? Macam mana nak cocok? Kalau kecuali hati kita bersama dengan dia, jiwa kita macam jiwa dia, barulah cocok. Ah, kita kitab imam. Habib Abdullah Al-Haddad. Ya, yeah. baik. Semoga Allah Ta'ala merahmati kita senantiasa, memudahkan segala urusan kita, menetapkan jiwa kita, melihara kita, jangan terkeliru dengan segala diayah orang-orang kufar yang jahat, yang cuba menyelinap masuk dalam kehidupan kita. Kita berlindung dengan Allah Subhanahu Wa Taala supaya jangan dapat kita dikesentuh pun oleh mereka supaya tetap iman kita jangan jangan terpengaruh pun dengan mereka jangan terpercaya jangan terpedaya jangan terpercaya dengan segala kerinah-kerinah yang mereka katakan itu. Baik. Maka surat 306 masih sebut tentang jihad sabilillah ya, mempertahankan agama Allah Subhanahu wa taala. Yang suruh jihad siapa? Allah. Allah tu apa sifatnya? Ar-Rahman Ar-Rahim. Yang menyampaikan jihad siapa? Rasulullah. Rasulullah sifatnya apa? Syadidul haya'i wa tawadu'. Jadi perang dalam Islam ini bukan satu perang, bukan satu perkara yang kita anggap sebagai satu keganasan, bahkan daripada dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala untuk mempertahankan kalimah Allah Subhanahu wa taala itulah yang haknya ya dari Allah taala Islam sendiri agama agama kedamaian ke agama peperangan agama agama kedamaian agama menggalakkan pendamaian antara satu sama kita dan boleh ditengok jugaklah dalam sejarah seluruh umat Islam semua daripada awal mula perang perang badar semua tu umat Islam yang menyerang ke umat Islam yang diserang Sampailah zaman-zaman berikutnya, zaman Melaka, zaman-zaman penjajahan semua tu. Ada kita dengar apa tentera pasukan raja daripada Lingga, daripada Daik pergi serang Belanda. Ada kita dengar. Ada kita dengar Minangkabau serang Perancis. Ada kita dengar. Ada kita dengar Pahang, Terengganu serang Portugis, serang British. Ada kita dengar tak ada tapi sebaliknya yang kufar serang sama kita ya jadi itu membuktikan bahawasanya Islam adalah agama yang aman dan damai bahkan kufar yang bersama dengan kita sendiri hidup dalam keadaan aman dan damai tak kau tengok di negeri mesir negeri islam yang begitu kuat sekali ya? berapa banyak gereja ada berapa banyak orang-orang kufar hidup aman dan damai di bawah kita ya? tak usah jauh lah dalam tanah air rantau kita ni saja berapa ratus tahun orang-orang kufar. Jadi yang saya nak tegaskan di sini, bukanlah Islam yang terus orang kufar aja gasak, bunuh. Tidak ya. Bukan Islam nombor satu pergi menyerang. Tidak. Bukan kita. Dan bukan Islam pula hanya menundukkan orang. Tidak. Kau boleh tengok dalam bukti dalam sejarah, kau boleh bukti dalam kehidupan seharian kita. Orang-orang yang tidak apa tidak tidak beragama Islam, bagaimana mereka diperlakukan dalam negara-negara yang majoritinya Islam. Saya cakap negeri Islam lah bagaimana dilakukan. Itulah prinsip Islam. Itulah prinsip Islam. Ha? Namun Islam yang berpegang kepada lunak dan rahmat dan kasih sayang ini apa juga ada pengajarannya menjaga marwahnya, menjaga statusnya, menjaga hak-haknya iaitu hak Rabbul Alamin yang tak boleh dilanggar akan batasnya. Ha? Begitu Islam. Tak bermakna dalam agama Islam lem, apa lembut dan lunak makin buat kau buat dengan seenak-enak. Oh, bukan, bukan. Itu adalah daya fikiran orang yang jahil lagi benak. Ha, nanti kalau kau lihat macam mana kalau cuba nak dikacau Islam, semua digigit, semua dikacau pun lagi pun menggigit. Nanti jangan sampai engkau terpelosok kau naik senak. Ha, begitu ya, itu agama Islam. Walaupun dia lunak, ya, tetapi ini agama Islam kita. Baik. Firmannya lagi, kalau dah firman Allah Ta'ala, kau jangan ragu. Semuanya sadaqallahul azim. Daripada Allah ar-ra'uf ar rauf ar ar-rahman ar-rahim. Ya, punya cakap. Kalau sampai yang pengasih penyayang, mengizinkan tindak kepada itu, bermakna yang nak ditindak tu baik ke jahat? Yang jahat. Yang jahat. Maka ditindakkan dia tu patut ke tak patut? dia patut. Dia patut. Ha? Dia kata tak patut. Tapi dibuat orang patut. Oh, tidak. Allah yang maha adil suruh tindak. Dan kalau Allah Ta'ala tak suruh tindak sekalipun, atau kita tak mampu tindak sekalipun, tetap akhirat Allah Ta'ala akan tindak atas mereka. Tetapi ini untuk menghinakan mereka, untuk meninggikan kalimat Allah Ta'ala di sini, maka disuruh tindak atas mereka. Ha, tindak atas mereka. Walau dia tak ditindak oleh orang Muslim sekalipun, tetap mereka akan ditindak oleh Allah Ta'ala, itu tak boleh lari. Itu tak boleh lari. Ya, Tindakan daripada Allah Ta'ala, mereka tak boleh lari. Baik. Firmannya lagi, Oudina lillazina yuqataluna biannahum zulimu wa اللَّهَ ala nasrihim laqadir Artinya diizinkan untuk berperang diizinkan untuk diperang. Ya. iaitu bagi siapa bagi orang-orang yang dianiaya yang diperangi yang diserang ha ya. yang dianiaya aniaya apa imannya aniaya apa akidahnya tak dibenarkan untuk berakidah dengan agak akidah Islam yang sebenarnya ya dibenarkan dibenarkan oleh Allah Taala di sini maksudnya apa tahu diperintahkan diperintahkan from from dibenarkan boleh sampai diperintahkan diperintahkan ya dan sesungguhnya Allah berkuasa untuk menolong mereka jangan bimbang kenapa di sini buat sini Allah Taala berkuasa untuk menolong mereka sebab mereka ini zulimu dizalimi biasa yang dizalimi ni kuat ke lemah lemah yang dizalimi ni biasanya yang dizalimi yang dibuli orang tu ada daya bertahan ke tidak? Daya mempertahankan diri tak? Dia punya kekuatan untuk mempertahankan diri strong ke tidak? Tidak. Sebab itu orang boleh buli dia. Orang buli dia. Tapi Allah Ta'ala mengatakan Allah Ta'ala berkuasa untuk menolong dia. Ha, bermakna mereka sangka engkau lemah. Mereka cuba nak take advantage. Mereka cuba nak bunuh engkau. Mereka cuba nak ganggu engkau. Tetapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala maha mampu untuk menolong engkau kehati hati wahai sekalian yang nak kacau umat Islam. Umat Islam sembah siapa? Allah Rabbil Alamin yang menciptakan alam semesta. Maha kuasa, maha hebat. Allah tindak sekejap aja kau habis binasa. Ha, Allah Ta'ala janji dalam kitabnya yang benar. Firmannya. Ya. Allah Ta'ala dalam menolong orang, -orang mukmin maha kuasa. Maha kuasa. Ya. Dan tidak kau teng tengok apa apa kisah apa kaum samud kaum Firaun, kaum Ad, semuanya tu, semuanya tu bukan hanya ada kerajaan tau, ada empire semua tu. Yang perang dengan Firaun siapa? Nabi Musa ke? Nabi Musa hanya selamatkan keimanan dan selamatkan orang mukmin. Allah yang tindak serta-merta habis Firaun lenyap dengan tentera-tenteranya -tentera -tentera sekali, tenggelam. Kaum Ad yang begitu sombong boleh bikin bangunan tinggi. Nabi Hud lawan mereka dengan bikin bangunan lebih tinggi ke? Dengan tentera lebih perkasa ke? Allah yang binasakan mereka. Ha? Nabi Allah Saleh pun begitu, semuanya mereka begitu, semuanya mereka begitu ya? Semuanya Allah yang bela hamba-hambanya. Dan Allah apa kita baca dalam al-Quran, segala kitab-kitab apa kaum-kaum zaman dahulu tu, Tuhan mereka ialah Rabbul Alamin, tetap Tuhan yang mentadbir sampai bila-bila pun Rabbul Alamin. Dan tetap keimanan itulah yang benar, ha. Maka tetaplah akan dibela oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik ya. فرمنا لغي ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه يقاتلون في سبيل الله ويقتلون ويقتلون, ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراه والانجيل والقران ومن اوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به Zai, wa wazalika wal fawzul azim artinya sesungguhnya Tuhan telah membeli diri dan harta orang-orang yang beriman Tuhan beli Tuhan bayar ya Tuhan bayar pada Allah punya Allah nak pakai dia punya suka. Tapi Allah Taala beli maksud beli apa tahu ada harganya ada nilainya ada gantiannya. ada gantianya ha? biasa kalau orang apa menjual ber, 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 berdagang yang didapatinya tu lebih dengan harga yang barangnya ke ataupun lebih mahal. Ini bedak barang saya ada barang harga sekian kalau saya jual ada orang nak beli biasa saya jual harganya merugikan saya ke ataupun sama ke ataupun pasti ada untungnya pasti ada untung saya kita beli 50 sen kita jual orang nak beli 30 sen kita nak jual ke kalau dia nak, nak beli 60 sen aja kita nak jual ke belum tentu paling-paling tidak seringgit setengah dengan penat kita dengan hapus semua boleh juga ini daripada orang tau. Daripada orang kaya tau. daripada Rabbul Alamin tau. Yang kalau beli harganya tu. Subhanallah. Allah Ta'ala kaya. Sombong. Mampu. Pulaknya. Pemurah pulaknya. Nah, ya? Allah Ta'ala beli. Allah Ta'ala beri. Ah, ha? Orang menjiwanya. Jiwa siapa? Jiwa yang Allah Ta'ala beri. Dan hartanya. Apabila kita perang bila akan harta kita habis. Nyawa kita habis. That's why ya. Mana lebih mulia? harta atau nyawa? Mana lebih important? Harta atau nyawa? Nyawa. Demi nyawa orang sanggup berhabis harta. Baik, sekarang mana terlebih istimewa? Nyawa ataupun igama Allah Ta'ala. Igama Allah Ta'ala terlebih istimewa. Maka demi agama Allah Ta'ala, bayar nyawamu. Allah Ta'ala beli. Allah Ta'ala beli. Ha? Jangan lokek. Nak beri, nak beri Allah apa yang telah diberi kepadamu wang harta terjumlah benda yang digalakkan kita menumpuk banyak-banyak tak tidak ya itu pun kalau kita belanjakan di jalan Allah Allah ganti 10 kali boleh sampai 700 kali ganda betul tak wang saja Allah Taala boleh gantikan maka apa yang kita beri ke jalan Allah Allah Taala akan gantikan contohnya harta contohnya masa Give Allah your time, Allah give it, would give you time. Beri Allah waktumu, Allah akan beri kamu waktu. Waktu kita ada pakai untuk zikir, waktu kita ada pakai untuk baca Quran, waktu kita untuk ada untuk ibadat. Nanti Allah Ta'ala berkata keberkahan waktu, kita boleh duduk, kita boleh rehat, boleh tenang, boleh macam-macam semua. Itu keberkahan waktu dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jangan lokek untuk beri Allah Ta'ala nyawamu. Jangan lokek untuk memberi nyawamu kepada yang telah beri nyawa kepadamu nanti kamu akan diganti dengan nyawa baru. Nyawa yang tidak akan diambil-ambil lagi sampai bila-bila. Nyawa yang buat kau hidup lebih hidup lagi daripada hidupmu di dunia. Bal ahya uninda rabbihi Bahkan hidup di sisi Tuhan. Kenapa Allah Taala bayar balik nyawanya diganti? Dia beri nyawanya kepada Allah. Allah Taala beli, Allah Taala ganti dengan nyawa baru. Nyawa yang lebih istimewa kehidupannya. Orang-orang yang syahid di jalan Allah Ta'ala. Ya? Dijanji Allah Ta'ala. Allah beli. Ha? Orang-orang mukmin Harta nyawa mereka dan harta mereka. Orang beriman ya, tak beriman tak tak, tak, tak laku di sisi Allah Taala. Kau beri pun Allah Taala tak tak ada gantikan dia. Ha, pergi perang, perangnya sabilillah, tapi niat kau tidak lillah. Tak guna ya. Dengan memberikan mereka syurga. Syurga lebih baik ke dunia lebih baik? Mereka terbunuh di mana? Di dunia. Mereka akan hidup balik di mana? Di syurga. Mana lebih selesa? Hidup di dunia ke hidup di syurga? Ha, ah, mana hidup di syurga? Hidupnya saja, hidup di dunia sama hidup di syurga. Mana lagi selesa? Hidup di hutan ke hidup di bandar lagi selesa? Hidup di bandar. Ha? Ah? Dan bandar dengan hutan mana lebih selesa? Bandar. Bandar. Ah, ha, Pertamanya lah ya. Tempat ada ketamadunan tak payah bandar sangat pun, pun dah selesa. Hidupnya saja, hidup di syurga, hidup di dunia. Dan tu, hidupnya tu saja di syurga dah lebih istimewa punya hidup. Di syurga, syurga banding dengan dunia, lebih istimewa lagi. Ha, ah, jadi, itu ada double istimewa dapat hidup di dunia dan hidup di syurga. Mana istimewa? Hidup syurga. Dan mana tempat untuk hidup lebih istimewa? Di dunia atau di syurga? Di syurga. Di syurga. Ha? Kalau kau dapat hidup, macam hidupnya orang ahli syurga sekalipun. Tapi tempatnya masih di dunia. Hidupnya orang ahli syurga macam mana? Panjang. Umurnya tak mati-mati sampai bila-bila kan? Tapi tempatnya di dunia. Enak tak? Ya tak enak. Hmm. Hidup di syurga tetapi dengan kehidupan macam di dunia boleh mati 60 tahun. Enak tak? Tak enak. Hidup di syurga. Hidup dan kehidupan di syurga. Ha, di syurga. Ini ada dua double nikmat bukan satu nikmat ya. Satu dapat hidup cara syurga. Dapat hidup menggunakan kehidupan itu dalam syurga. Ha, begitu ya. Mereka berperang di jalan Allah. Maka mereka telah membunuh dan terbunuh. Haa bunuh no, musuh ya yeah. kenapa ya yeah. sebab itu nyawa yang musuh engkau tu pun Allah yang punya ingat ya yeah. dalam segala hukum syariat yeah, tu semua daripada torah Tuhan yang punya hak ya yeah. dan dia maha pengasih maha penyayang ya yeah. kalau dia suruh pancung tangan orang tu tangan dia siapa yang beri Allah Allah bilang pancung ambil balik ambil balik kau jangan tak pancung Habis kodong, setakat 50-60 tahun, dia mati, dia masuk kubur aja ada balik tangan dia. Bangkit masyarakat ada balik tangan dia. Dia taubat, dia menyesal, dia boleh manfaat tangan dia boleh pakai dalam syurga. Tak sampai putus tangan dia, dia tidak menyesal, ke akhirat lebih pada kodong dia akan dapat. Dia akan blame orang-orang yang tak potong tangan dia. Kenapa hang tak potong tangan aku? Ha, umpamanya lah. Ha? Kenapa awak biarkan saya begitu? Kalau awak potong tangan saya, akan saya dapat tangan yang bet betul membuat akibat saya yang sah. Dia akan komplain. Nyawa orang yang buat lakukan kesalahan yang wajib dibunuh oleh Allah, dihukum bunuh. Dipancung Siapa yang suruh pancung? Allah. Dia hidup ke dunia, siapa yang hadirkan? Allah. Maka rezeki siapa? Allah. Hidup dalam dunia, siapa punya? Allah. Bawah langit siapa? Allah. Atas bumi siapa? Allah. Maka rezeki siapa? Allah. Allah bilang, aku tak izin. Hantar dia balik. Kena hantar dia balik. Kena hantar dia balik. Kita tak boleh nak pertahankan nyawa dia. Ha? Ha, tak boleh nak pertahankan nyawa dia. Ha, jadi kalau Allah tak suruh bunuh, bunuh. Yang Allah tak suruh bunuh, bunuh. Allah yang suruh. Ni orang-orang yang jahat memerangi Islam. Allah -Ta tak rela dia hidup atas muka bumi. Bahaya orang Islam bunuh dia antar balik biar Allah Taala tindak atas dia segera dapat tindak apa dosa apa atas dosa-dosanya itu dapat tindakan dapat balasan di, dalam alam barzah segera mereka dapat jangan delay-delay kami tak bunuh kau pun Allah Taala boleh bunuh kau bila-bila sajalah ha menurut janji yang sebenarnya dari Tuhan di dalam Taurat dan Injil dan Al-Quran Allah sebutkan dalam tiga-tiga kitab bermakna bukan hanya baru saja dari dahulu pun kenapa Taurat dan Injil kau tahu bahawasanya orang yang salah orang yang melawan keimanan akan dibunuh kitab mu sendiri ada menyebutkan lah jangan kau bilang oh Islam is, apa is, apa is vicious Islam is terrorist kitab kau pun sendiri ada tunjuk-tunjuk perkara inilah kitab kau sendiri ada menyebutkan perkara inilah ha? Kitab kau sendiri ada menyebutkan perkara ini. Bukan hanya kitab umat Islam dan Al-Quran saja. Kitab-kitabmu pun ada juga. Dan kau tahu itu perkara itu. Kau tahu perkara itu adalah benar hak daripada Allah Ta'ala. Siapakah yang lebih dipercayai memenuhi janji dari Tuhan? Sebab itu, bersuka-citalah dengan perjanjian yang telah kamu perbuat. Dan itulah keberuntungan yang besar. Suka-cita dengan janji yang telah kamu buat... Ia kata apa? Janji nak jual dirimu kepada Allah Ta'ala demi agama Allah Ta'ala dan janji untuk menerima janji bagi ganjaran daripada Allah Ta'ala gembiralah kamu. Baik ya. Dah sekalian banyak kita baca hadis-hadis Nabi. Banyak Imam Muhammadullah mengatakan aku tukil sedikit saja. Aku tukil sebahagian saja. Setakat ni kita dah baca. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan firman Allah Ta'ala ya, mengenai perang bahkan banyak lagi Imam Ahmad Haddad taruh sini 8 sekali ayat Quran tentang bab puasa bab apa sebut berapa saya kenapa jangan orang merasakan oh ini satu kezaliman ini satu penganiayaan bukan dari Allah dia hak dia adalah kebenaran ada kebenaran ya jangan kau sangka ini wah nanti orang cap kita ni menzalimi tidak ini dari Allah kerana mereka yang menzalimi ya, kerana mereka yang menzalimi baik Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah ni orangnya macam mana? Rasulullah ni orangnya macam mana? Kau baca sifat sifat insan yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau dengan orang-orang kafir datang hadap Nabi ditawan, apa dibikin di dalam Masjid Nabawi? Nabi ikat dia di tiang Masjid Nabawi. Apa dia bikin? Dicabuk, dikasih makan. Dikasih makan. Ha, nak pergi toilet, nak makan, kasih makan. Buka ikatan dulu orang jaga makan. Lepas tu ikat balik. Ikat balik. Ada kacau, ada umat Islam, ejek dia, ludah dia. Tak ada. Begitu dia keluar, dia sendiri syahadat. Itu nama yang nama Muhammad ya. Itu yang nama Muhammad ya. Macam mana kalau orang-orang tawanan diperlakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Macam mana hamba saya, macam mana perempuan diperlakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Macam mana mereka ditindak menurut syahadat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tetapi kalau sampai Nabi Muhammad mengatakan kena buat bermakna itu dari Allah Subhanahu wa taala yang suruh ditindak. Ha begitu ya. Jahidul musyrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Artinya, juanglah terhadap orang-orang yang musyrikin itu dengan harta, jiwa dan lidah kamu. Dengan harta iaitu apa? Belanjakan harta kita untuk pertahanan umat Islam. Belanjakan harta kita untuk beli tanah-tanah keperluan untuk umat Islam. Ah, ha? untuk tebus itu, untuk tebus ini semuanya. Ah, ha? harta. Dengan jiwa, itu dengan perang. Dan sekarang dengan lidah. Lidah tu apa? Pertahankan tohmah mereka. Mereka kutuk Rasulullah, mereka kutuk Allah, mereka kutuk Al-Quran. Pertahankan tak boleh senyap. Paling-paling tidak dengan lidah. Stop talking nonsense. Stop or we'll take action against you. Hmm. Ha? Stop or we curse you. Paling-paling tidak dengan lidah. Dengan lidah. Ha? Berjidal. Dan lidah ni pula dua. Sama ada lidah perkataan ataupun lidah tulisan. Sebab tulisan adalah terjemahan bagi lidah kita. Ha, terjemahan bagi lidah kita terbitnya daripada mana hati terbit daripada hati diterjemahkan dalam perkataan lidah ataupun diterjemahkan dalam penulisan jadi maksud dengan lidah ni adalah dengan apa meluahkan perasaan kita tak boleh diam diam ha, tak boleh diam diam dengan tangan ha, dengan lidah ha, dengan lisan kamu lisan kamu ya ha, iaitu apa pertahankan agama Islam yang suci dan murni ini baik Apabila baginda ditanya apakah amalan yang paling utama, jawabnya imanun billah wal jihadu fi sabilillah. Apa amalan paling utama? Iman kepada Allah Taala dan jihad pada jalan Allah Taala. Itu paling utama ya. Walau kita dalam aman damai sekarang ini, kalaulah sekarang ini masih boleh disebut sebagai aman damai lagi. Dah kena jaga, jaga hati. Kalau ada orang serang umat Islam, ada imam yang adil mengatakan pertahankan ini perang sabilillah. Aku akan turun sampai kau akhir hayat masih aman damai tak ada apa kau dapat pahala apa yang kau hendakkan kau masuk dalam golongan orang golongan orang yang nak mempertahankan agama Islam walaupun kau hidup dalam aman dan damai ya baik dalam peristiwa yang lain baginda ditanya lagi apakah amalan yang paling utama jawab baginda Beriman kepada Allah dan Rasulnya, ditanya lagi kemudian apa jawab baginda jihad di jalan Allah baginda ditanya lagi ha? kemudian apa jawabnya haji yang mabrur itu haji yang dikabul oleh Allah taala sabilillah lebih daripada haji yang mabrur ha? lebih daripada haji yang mabrur baik ya bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ughzu fi sabilillah man qatala fi sabilillah fawaka naqa wajabat lahul jannah. Artinya, berjuanglah di jalan Allah. Berperanglah di jalan Allah. Itu maksudnya ya. Bukan hanya berjuang ya. Berperanglah di jalan Allah. Real physical perang ya. Maksudnya ya. Barang siapa yang berperang di jalan Allah sekadar masa memerah susu unta pasti masuk syurga. Berapa lama perang? Tak kuat. Sakit kaki. Lututnya sakit sakit gout ke sakit pinggang, ha, ada sleep disc umpamanya. anak tak boleh lama-lama. Nanti berapa lama agaknya? Dua minit. Dua minit, kadar memerah susu tu tak lama lah. Memerah susu sekali, dua kali, tiga kali. Tiga minit pun dah boleh dapat susu. Tiga-tiga kali perah, tak sampai one minit pun dah boleh dapat apa? segelas susu. Ha? Kadar susu. Kadar memerah susu. Kadar memerah susu, very short. Ana tak boleh lama-lama. Tak apalah. Ana kepala bengal, darah tinggi. Umpamanya. Tampil. Sekejap aja. Kejap aja janjilah dapat ting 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 sikit aja pun begitu dapat. Serbu. Elak. Terus semputlah lah, semput. Balik. Jadilah. Jadi dengan ikhlas bukan kau cabut tau. Memang betul punya semput, bukan kau nak cabut, ya. Buka. Maka kau jangan bimbang. Walau begitu sedikit pahalanya tak akan luput. Ha? Ya. Tetap di akhirat kau akan dapat peroleh, kau akan dapat rebut. Begitu ya. Sedikit. Ha, ini sangkingkan ini, ini hadis ni sangkingkan sejenak gitu. Untuk untuk siapa? Untuk yang tak mampu tampil dengan anak tiga tiga hari tiga malam tak tidur pun boleh tentang musuh. Bagus? Anak tak boleh anak ni sakit gaut. Nak jalan tak boleh lama-lama. Dengan tongkat pegang aku, pegang, pegang. Tak apalah, tak apa. Berapa lama dengan orang sakit gaut boleh tahan lama? Sekejap aja. Kadarmu. Takdir kau sebelum sempat lari kau ditikam, syahid. Kau tak ditikam. Anak tak tak tahan kalau anak bisanya kaki anak ni balik. Lepas tu perang pun habis, umpamanya. Kau dapat pahalanya jannah. Ha, ah, walaupun kau tak mati pun, kau tak dapat mati. Perang bola sikit Ha. Eh? Ah, ha, ini sakit darah tinggi. Ha, ah, jadi ini tu semangat orang Islam ya. Begitu Allah Taala call up to to take part dalam apa mempertahankan in defense of the holy Islam ya. Yeah? Walaupun sedikit sekalipun. Maknanya everybody means ada excuse tak? Tak ada excuse. Anak tak kuat, anak tak sihat. Sejenak aja. Kena tampil tak? Kena tampil. Kena tampil. Ah, ha? Tapi yang muda-muda yang kuat-kuat, jangan tak malu nanti. Tengok yang tua-tua yang sakit-sakit semua. Semua dai janggutnya yang hitam pun boleh juga ketika itu. Ha? Tampil. Eh, Mak Wajir ni terdengkut-dengkut pun pergi juga. Ha, kau yang tak terdengkut-dengkut, kau jangan tak pergi. Begitu ya. Ini Nabi Muhammad sebut, walau sejenak. Maksudnya siapa? Betul-betul kau kau perang sejenak. Memang tak mampu kecuali sejenak. Memang tak mampu kecuali sejenak. Tak mampu kecuali sejenak. Masih gobar perang. Tapi dia hanya tak mampu. Dia hanya mampu sejenak saja. Pasal kepalanya sudah bengal. Pasal dadanya sudah semput. Ha? Pasal kakinya sudah sakit. Apa termampu olehmu? Sejenak? Dia ya, sejenaklah. Walau kadar memerah susu. Balasannya syurga. Kalau dia jisir nama sebagai Ami Allah Ta'ala. Sekejap saja kau tampil. Syurga lah. Ada bilang, Mesti yang tampil itu ada muscle, ada training, berbulan-bulan. Ini semua menunjukkan ini adalah offer bagi yang lemah-lemah sekalipun. Offer bagi yang tak mampu training pun. Alah apa guna kau perang? Ha? Belum sampai kau apa setengah hari, kau dah dibunuh oleh mereka. Tapi kau tampil, aku tak dibunuh mereka pun, aku akan mati. Tapi aku tampil walau setengah jam pun, walau walau setengah minit sekalipun, aku tampil register dan aku tampil saja, dah ada gajinya di sisi Allah Ta'ala lah. Tidak ada gaji di sisi Allah Ta'ala. Jangan kita sangka ini semua benda sia-sia. Tidak sia-sia. Ha? Dah ada gaji salva. Gaji, gajinya apa? Jannah. Jannah. Walaupun you enroll yourself, you orang, -orang kena semangatnya. Kerana membabi buta. Mahdi bilang, kau duduk ya. Kau tukang rebus kacang nanti balik kasih orang. Tukang peti on off. Handphone saja. Recording saja. Itu kan kiranya kalau pada orang pas, -pas tinggi buat ini saja. Kalau dengan demi agama Allah Ta'ala, marhaba. Marhaba. Ha? Begitu ya. Zaman Mahdi bukan semua disuruh perang tau. Yang ada disuruh duduk, yang ada disuruh stand by, yang ada disuruh sembunyi, yang ada disuruh bikin kerja yang dirasa tak patut. Taat. Pa taat. Pa itu yang penting. Taat. Ya. Taat itu dalam kehidupan zaman Imam Mahdi. Latih taat ada daripada sekarang. Tidak mesti kita dapat, kita achieve. Tapi aku nak pahala, aku nak pahala. Imam sudah bilang duduk, kau bilang nak terus juga, Engkau dapat tapi engkau tidak achieve. Kau tidak dapat pahala daripada Allah Ta'ala. Ha, bahkan kau dapat tahu derhaka arahan. Ha, kehadiranmu, penampilanmu bahkan makin membantu tentera Islam. Bahkan membahayakan tentera Islam. Mengganggu sistem pentadbirannya. Begitu. Dari sekarang belajar taat. Hitam, hitam, putih, putih. Ya, dia suruh kakinya sakit. Dingkut-dingkut. Mahdi bilang, awak pergi depannya. Awak, awak jaga parang dan pedang, pedang tangan awak. Macam mana Tuan Imam saya tak boleh. Saya rasa potong tetelan saja. Mana boleh nak begini. Tak boleh. Marhaba. Semangat mesti ada. Semangat mesti kuat ya. Semangat mesti kuat ya. Kau jangan takut ya. Walau kau tak begitu kuat dalam kau tak apa sekalipun. Kau jangan bimbang ya. Allah tidak tidak akan satu abuk pun boleh hinggap badan kau kecuali dengan kehendak Allah Ta'ala. Jangan kata pedang ataupun padang. Abuk pun tak boleh hinggap pada badan kau kecuali dengan izin Allah Ta'ala. Kau ada belajar tawhid tak? Allah Ta'ala iradah. Allah Ta'ala kudrah. Tidak satu berlaku pun semua dalam kehendak Allah Ta'ala. Kau dalam medan perang, ada seribu pisau, ada ser seratus pedang, satu pun Allah Ta'ala tak takdirkan hingga badanmu, tak hingga badanmu. Bukti? Sekarang sajalah. Sekarang, saya nak tanya, takut-takut yang sedang nonton ni orang KL di KL di dalam tempat yang bernama Kuala Lumpur ada berapa banyak pisau ada berapa bilah pisau ada di Kuala Lumpur 100 bilah pisau rumah pisau potong kek pisau potong ayam pisau potong daging berapa bilah pisau ada di Kuala Lumpur sekarang ni agak 100 bilah 1000 mungkin lebih ada satu tikam kau ke tidak tidak kan masallah taala tidak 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 sekarang tidak juga pada waktu itu tidak tikam kau tidak tikam kau tetapi kalau Allah bilang di ujung mata kerismu itu akan makan 13 nyawa, sebelum dicukup 13 nyawa, selagi itu kau tak akan tumbang. Itu kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Ingat dah, ya, sekarang saja ya. Sekarang saja berapa banyak senjata dalam satu dunia. Ada satu bom, ada satu peluru tak kena pada engkau. Tak ada kan? Pasal Allah Taala tak takdirkan. Tidak sekarang, tidak kemudian juga. Tidak akan kena. Kalau kena, dalam aman damai berapa banyak orang. Tak ada perang, tak ada apa. Dia mati tertimbak. Polis tersalah tembak, terkena dia punya. Ada tak? Perompak gaduh tertembak, terkena dia. Tak sama mana-mana. Ada tak? Ada, ada. Ha? Seperti Habib Idrus bin Smith. Habib Idrus bin Abdullah bin Smith. Orang alim, tukang bacakan doa. Imam Masjid Al-Muhdar. Tak tahu, tahu, orang jahat datang, tembak dia. Pasal bilang dia, kau buat khurafat, kau baca gitu. Tak, tak sama mana-mana, mati syahid kena tembak. Tak ada orang terfikir dia akan mati kena tembak. Bukan. Tapi tulisan dia kena tembak. Kena tembak juga tak? kena timbak juga kena timbak juga syahid ya, nah, dibunuh orang pagi Jumaat Allah dalam keadaan suasana aman damai mati tulisannya mati tertembak dalam dalam kawas, suasana hingar bingar peperangan Allah bilang mak dia selamat tak kena sedikit pisau tak sedikit, sedikit kena timbak mungkin tak mungkin kalau kena pun syahidlah Allah Taala dah nak belilah lah ha. kau tak kena timbak pun kau mati mati jugalah begitu ya dan jangan takut ya, jangan takut tampil. Habis saya sakit kaki, saya sakit pinggang. Walau setengah, walau sekadar memerah susu, ambil bahagian. Ambil bahagian. Ha? ha pedang bukan hanya dengan tangan, dengan kaki, dengan lutut, dengan jiwamu. Badan kau sihat tapi jiwamu berpihak pada musuh tak berguna satu sin. Begitu ya. Diriwayatkan dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bahwasanya ada seorang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu bertanya, "Ayun nasi afdal?" Fagala mu'minun yujahidu binafsihi wa malihi fi sabilillah. Gala thumma man? Gala thumma mu'minun fi syi'bin min minasy'abi ya'budullaha wa yada'un-nasa min syarrihi. Baik Artinya, mana satu orang yang paling utama? Jawab Baginda, seorang mukmin yang berjuang, yang berjihad dengan dirinya dan hartanya di jalan Allah. Tanya orang itu lagi. Kemudian siapa pula? Jawab Baginda, kemudian seorang mukmin yang berhalwat di dalam lubang gua kerana menyembah Allah dan tidak ingin membahagiakan orang lain, membahayakan orang lain, tak ingin membahayakan orang lain. Baik? Hmm tua, tua ekstrim. Mana mukmin paling baik? Orang yang beriman dan perang turun tampil sabilillah, juang. Kemudian siapa yang duduk dalam gua sembunyi akhir khalwat ibadat kepada dan tidak apa membahayakan orang lain? Apa ini? Ini ditanya tentang akhir awal perang ya. Yang kalau di di diarah di oleh perang dan perang boleh sendiri ke? Kan dengan arahan. Dengan arahan imam. Apabila arahan imam pergi perang, itu paling baik. Yang next baik ialah apa? Yang kalau imam bilang kau duduk saja kau wirid dan zikir. Zikir pada Allah Taala ni bukan hanya bagi pegang tasbih subhanallah subhanallah saja. Zikir dia al -ta Allah Taala tu mengingati Allah Taala tu ya atau apa? Junjung perintah Allah. Kalau imam bilang kau rebus kacang, ni, ya rebus kacang. Kau punya rebus kacang tu pun kiranya ibadat. Ha. dia bilang apa? Ya ibadat kepada Allah. Ibadat tu ada ibadat khas, ada ibadat am. Ibadat khas tu lah kau sembahyang, kau wirid, kau zikir, ya. Ibadat khas tu lah. Kau baca subhanallah, astagfirullah, ibadat am. Apa saja yang kau buat bagi manfaat orang mukmin, apalagi dengan arahan imam orang mukmin, itu dikenal ibadat. Ha. pergi perang, ibadat. Duduk di di syaib tu di ceruk-ceruk gua, ceruk-ceruk gua di celah-celah gua, duduk ha, di celah-celah bukit, di celah-celah bukit. Subhanallah, astagfirullah. Imam Mahdi suruh aku bikin apa? Suruh kasih makan kucing. Makannya kucing, makannya. Kau sedang beribadat kepada Allah Taala, dan memelihara orang daripada ke keburukannya. Bermakna kalau kau tampil tu adalah buruknya tu. Sama ada kau akan berpaling tadah pihak musuh ataupun kau akan menyusahkan orang lain ataupun kau tampil tu kau tak pandai perang nanti kau pula hanya mengecohkan orang lain dengan kau punya sibuk orang lain nanti jadi jadi susah tu orangnya umpamanya ya. Ada terganggulah orang lain dah pasukan dengan kehadiranmu. Baik kau jangan hadir. Tu ekstrim. Bos taat. Dan bos grade 1, bos grade 2. Syukur kau grade 2 daripada kau terbuang langsung. Dan Mahdi bilang, get out of our group. Apa habis kau nak uzbillah. Kalau selagi masih bilang duduk ya, kau masih dalam group. ya. Ha. Pak cik, pak cik sakit kaki ya. Pinggang pun sakit. Tak apa pak cik. Sudah, pak cik pergi perang ya. Terima kasih imam. Alhamdulillah. Abang, abang ni nampak muscle-nya bagus. Badannya pun sado. Dah, abang saya kasih kerja ya. tukang boros kain goni. Ha, jadi boros nanti bikin alas-alas pun boleh ya. Itu saja ya. Marhaba Tuan Imam. Adalah tu kalau dia pergi perang dia buat kacau. Ha, dia mengganggu orang ke apa ke. Tak mulutnya, tak PLnya, tak apanya ke atau begitu ke. Ha, maka Imam Mahdi tak nak kasih. Reserve. Tidak akan ketenteraan semuanya tu tidak semua pergi perang. Ada pasukan ketak pertama, frontliner. Ada kemudian ada yang berikutnya, ada berikutnya. Ada pasukan menanti, ada pasukan penyokong, ada pasukan kemudian, ada pasukan pengawal di, di tempat markas. Tak akan begitu. Tak akan semua tu namanya ibadat belaka. Ibadat belaka bermakna bukan ikut kehendakmu. Ya? Cakapan Rasulullah ni kena faham. Cakapan Nabi SAW. Ha, jadi bukan kau yang pilih. Kalau gitu, ya kau pergilah perang. Aku nak duduk saja dekat begitu. Kalau kau diarah untuk duduk, kau pun dapat bagus. Ha, Mukmin pokoknya beriman. Beriman dan bersama dengan orang-orang yang beriman. Baik ya. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ribatu yaumin fi sabilillah khairun minad dunya wa ma alaiha. Artinya, bersukarela sehari ribat, ha, bertahan di sempadan, sentry duty, ha, guard duty, ribat tu namanya ya. Bertahan di sempadan, ribat ya. Ha, bertahan di sempadan pada jalan Allah lebih utama dari dunia dan seisinya. Ha, bertahan Termasuk bertahan itu tadi yang kalau Imam Mahdi suruh engkau duduk hanya jaga kucing. Hanya ada bos kacang. Itu bertahan tak namanya? Bertahan di markas untuk buat kerja apa yang patut. Ya? Begitu ya. Sudah apa besar pahalanya. Ha, besar pahalanya ya. Lebih utama daripada dunia dan isinya. Tak ada pergi perang. Tak ada tampil. Bertahan saja. Tapi peranannya cukup besar. Peranannya cukup besar. Baik. Dalam sebuah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam tersebut maksud hadis berikut. Allah telah menjamin bagi orang yang keluar untuk berjuang di jalannya bahawa ia tiada keluar melainkan untuk berjuang di jalanku untuk beriman kepadaku, mempercayai para rasulku, maka aku menjamin akan memasukkannya ke dalam syurga atau aku kembalikannya ke rumahnya yang ia keluar daripadanya bersama-sama segala yang ia perolehi dari pahala atau rampasan perang sama ada digantikan syurga iaitu tak balik lagi ataupun digantikan dengan apa harta rampasan perang dan dikembalikan pada ahli keluarganya ya demi jiwa Muhammad yang berada di dalam genggamannya tiada seorang di antara kamu yang luka dalam berjuang di jalan Allah melainkan ia datang di hari kiamat dalam keadaan tubuhnya berdarah warnanya merah, warna darah, tetapi baunya mengharum, bau kasturi. Ha, datang dengan luka ya, dengan luka sikit luka pun datang lukanya tu berdarah ya Allah aku luka kerana agamamu ya Allah aku luka ya Allah darah tapi enak bukannya sakit darah bukan hamis baunya tapi wangi sebab seharum kasturi Allah istimewanya walau sedikit sekalipun ya walau sedikit sekalipun ya Demi jiwa Muhammad yang berada dalam genggamannya sekiranya tiada menyusahkan kaum muslimin tidak akan aku ketinggal aku tinggalkan di belakang sama sekali apabila sesuatu angkatan bergerak Kalau tak kerana menyusahkan semua sekali tak ada satu pun biar apa Bukan biar semua mati tau Biar semua dapat pahala Rasulullah kan semua Suka umatnya dapat pahala Biar semua Tetapi Akan tetapi Ada keperluan-keperluan tertentu Ini taktik perang Ada perlu Ada setengah orang Belum cukup masak Untuk tampil Ada orang Memang dah cukup masak Tapi dia Kesabarannya belum cukup tinggi Ada orang Sudah cukup Cukup sabar cukup apa Tapi dia perlukan Untuk menjaga Ada orang perlu niat Perlu apa Perlukan sebagai Kalau imam cakap apa Kau ikut saja Ya yeah? Akan tetapi Aku tiada Mempunyai Kelengkapan yang cukup Supaya aku mengajak mereka sekalian berperang sama-sama Dan mereka juga tiada mempunyai Kelengkapan untuk turut bersama-sama Tak cukup kelengkapan Dan mereka pun tak cukup kelengkapan Kelengkapan apa? Kadang-kadang kerohanian Belum cukup lengkap Oleh itu aku tahan mereka dahulu Aku tahan mereka dahulu Padahal mereka merasa gusar kerana tiada dapat keluar berperang bersama-sama. Ha. Kok tak dapat pergi? Orang kok pergi? Kok Rasulullah tak ajak aku pergi? Orang lain pergi perang? Kok Mahdi tak ajak aku pergi? Padahal aku ni dulu tukang bela. Orang jajat aku tukang bela. Aku tukang tampil. Orang tengok masa laku je saja orang seram. Orang tengok aku punya tenong aja orang menggeletar. Kok aku tak tampil? Eh, hey, kau beriman ke tidak? Cakap, ikut, ikut cakap Rasulullah. Ikut cakap Rasulullah dengan garang dengan fierce-nya. sampai waktunya orang macam awak diperlukan untuk sapu lantai ya. Orang pergi perang nanti awak sapu lantai ya. Boleh ya? Marhaba, tuan imam. Sapu lantai subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Orang orang di antara orang-orang terbaik. Ha begitu ya. Nabi ada sendiri mengatakan Demi jiwa Muhammad yang berada dalam genggamannya, sungguh aku gembira untuk keluar berjuang fi sabilillah sehingga aku terbunuh, lalu hidup dan berjuang lagi hingga terbunuh lagi, kemudian berjuang lagi dan terus terbunuh. Orang-orang syahid ya, dia tidak ada satu idaman kecuali apa tahu idamannya untuk hidupkan lagi dan mati kena tikam lagi dan hidup lagi dan mati lagi. Kenapa? Orang mati kan sakit. Dia rasa mati tu lazat saat kematian tu disambut oleh malaikat pintu syurga dibuka untuknya semua tu diraikan dia rasa tak ada yang lagi kalau dapat ulang lagi kan bagus hidup lagi hanya untuk ditikam lagi ha, kita nak elak daripada dia ditikam nak elak daripada dianyai orang tapi mereka nak ulang lagi nak ulang lagi Percayalah. itulah orang-orang yang beriman ha, kepada Allah Ta'ala Betul itu orang yang beriman tak ada yang nama kalah ya orang yang beriman tak ada nama kalah kau menang Memang Allah Ta'ala beri kau kemenangan. Kau kalah. Kau kembali kepada Allah. Dan tidak ada kalah kalau kembali kepada Allah. Yang orang kufar. Tidak ada yang nama menang. Siapa boleh menang lawan dengan Allah? Kau menang. Berapa lama? Berapa hari? Dan kau kalah. Habis kau binasa. Ha? Dan memang kalahlah tulisan bagi mereka. Hidup ataupun mati, kalah. Dari sekarang dah kalah dah. Dari sekarang ya, orang kufar dah kalah ya dari sekarang. Kalau dah ditetapkan kalah kemudian, sekarang pun dah kalah. Kau oh, jangan bimbang. Nabi SAW pernah ditanya, adakah amalan yang lain? Amalan lain yang boleh menyamai jihad? Kalau saya tak jihad, ada amalan lain? Ada amalan lain? Ya. Jawab baginda, kamu tiada mempunyai mampu menyamakannya. Mereka terus bertanya dan bertanya. Namun baginda masih mengatakan, kamu tidak boleh menyamakannya. Dan pada kali ketiga, baginda lalu berujar. Ha. Ya Rasulullah ada amalan kan? Amalan ada yang menyamai. Kau baca Qulullah tiga kali, sama satu Al-Quran. Kau baca Yasin satu kali, sepuluh kali khatam Al-Quran. Ya? Ha. ada yang boleh menyamai jihad sabilillah, sahabat-sahabat tanya. Kau takkan mampu buat amalan itu. Ya Rasulullah, ada amalan boleh menyamai jihad sabilillah. Kau takkan termampu untuk melaksanakannya. Ya Rasulullah, ada amalan lebih daripada jihad sabilillah. Ketiga baru Nabi sebutkan. Umpama jihad sabilillah yang sejenak itu ialah apa? Masalul mujahidi fi bilillah kama salis saimi alqaimin qaniti bi ayatillah la yafturu min salatin wala siamin hatta yarji'al mujahidu fi sabilillah artinya perumpamaan seorang yang berjuang di jalan Allah sama seperti seorang yang berpuasa yang berjalan berjaga malam berdiri sepenuh hati untuk beribadat kepada Allah taala membaca ayat-ayat Al-Quran tiada berhenti-henti sembahyang dan berpuasa Sehingga orang yang berjuang kepada jalan Allah Ta'ala Ta itu kembali dari perjuangannya. Tak nak, tak boleh. Puasa satu hari non-stop dengan iman dan wahtisaban. Dan malam daripada maghrib sampai subuh, ibadat tak tidur walaupun sejenak. Dan zikir dan baca air Quran senantiasa dengan dalam sembahyangmu. Mula orang pergi perang, kau buat begitu sampai orang balik perang, kau buat begitu. Tak mampukahmu? Tak mampu. Tak mampu. Ha, begitu. Perang sabilillah punya pahala wallahu alim bisawab ya. Semoga Allah Taala -ta merahmati kita dan kita sedang di ambang situasi yang bahaya ya tuan-tuan sekalian. Tak lama apa yang kita baca ni akan kita nampak depan mata kita. Maka besarkan hati, mantapkan jiwa anda. Bukan satu perkara yang mengerikan memang mengerikan tetapi di situ ada anugerah dan karunia Allah Taala. Ha bersandarlah dengan Allah Taala. Patuhlah dengan alim-alim ulama supaya anda selamat dunia sampai akhirat ya sama anda disuruh juang ataupun anda disuruh tunggu saja itu sama dengan urusan Allah taala wallahu ala alam bisawabi